Okay, hai. Assalamualaikum, akak. Selamat petang, akak semua. Selamat petang, akak. Salam ceria, salam bahagia, salam emas anwai, gawan setiap wanita, akak. Hai, akak. Mana yang baru join live je, akak? Selamat petang, akak. Oh, tak boleh komen. Kejap, akak. Kita komen jap. Okay. Hai akak, selamat petang akak. Assalamualaikum, betul. Selamat petang juga akak Liza Muhammad. Hai, nak tengok rantangan panjang 19 cm yang bajet-bajet. Boleh akak ikat kejap lagi jihad ya kak. Rantai paperclip Alif ada tak? Paperclip jihad ada satu kak. Nanti kita ambil, kita review kak eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat petang juga akak Hajar Rafia. Okey kak, mana yang baru masuk live jihad kak? Jihan nak minta tolong like dan share dulu akak. Jangan lupa like dan share dulu live Jihan petang ni. Hari ni Jihan bersiaran langsung dari Wisma Emas Anwar yang berdekatan dengan Basten Kota Tinggi akak. Okey kak, untuk harga hari ni, harga kita hari ni kak RM262 segram. Harga dah termasuk upah tau kak. RM262 segram, harga dah termasuk upah. Untuk postage akan tambah RM10 Semenanjung, RM15 Sabah Sarawak kak. Okey kak, jangan lupa kak tag kawan-kawan, adik-beradik kak join live jihad. Nak cuci mata dulu pun tak apa akak. Boleh join lah je akak petang ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam akak Subia. Waalaikumsalam akak. Selamat petang. Cincin 200 tu cincin apa sih? Cincin 200 akak. Mana kak sekejap kan? Yang mana kak cincin 200? Jadi yang 300 lebih kak paling murah. 325. Salam jauh. Waalaikumsalam akak Yati Rustam. Selamat petang akak. Okey kak, mana yang baru masuk kak? Jangan nak ulang lagi sekali. Harga kita hari ni RM262 segram. Harga dah termasuk upah. Rantai tangan kentung kendi tu nak tengok sini. Boleh akak? Okey, jom kita start dengan item pertama. Akak Devi nak tengok ni eh. Akak, rantai tangan kendi ni akak, dia ada gantung loceng kak, ada gantung loceng dua. Yang ini yang boleh adjustable kak, dua-dua belah dia gancut. Boleh laras akak, boleh laras. Ni kalau akak pakaikan untuk anak akak, tak nak potong pun tak apa kak. Sebab yang ni kalau kita potong, dia ada dua gancut, boleh laras. Jadi, boleh pakai sampai besar kak. Selamat petang, selamat petang juga akak Syafiqah. Okey, yang ni kak, berat dia 4.09 gram kak. Berat dia 4.09 gram. Dengan panjang dia 17 cm kak. Yang ini harga dia RM1,071 kak. Kalau kita nak loceng ni, nak biar kosong je, kendi je, boleh kak. Nanti kita buka loceng dia, timbang balik berat yang baru kak. Design boleh adjust kan eh? Design boleh adjustable, boleh laras, tak potong pun tak apa kak. Harga dia RM1,071. Kalau akak nak yang ni, akak berkenan akak boleh komen log berserta dengan harga dia RM1,071. Hai Jihan, selamat petang. Hai akak Kalsum, selamat petang juga akak. Okey, yang ni kalau akak berminat boleh terus komen log berserta dengan harga dia RM1,071 akak. RM1,071. Okey, next kak je review rantangan dulu kak eh. Okey, next kak, jihan review ni lah kak. Yang ni kita ada kak, rantai tangan budak. Rantai tangan budak kak, design boba. Design boba kak. Dah siap loceng, dah siap loceng kak. Yang ini berat dia 4.81 gram. Berat 4.81 gram kak. Panjang dia 12 cm, design dua color kak eh. Panjang 12 cm, berat dia 4.81 gram akak. Harga dia RM1,260 akak. Akak tengok je eh, kalau je letak kat tangan. Cik tengok cincin 200, akak yang bajet 200 je tak ada paling
murah kita ada kak yang dalam 300 lebih lah. Ha, macam ni kak, kalau pakai tangan, pakai tangan budak kan, macam ni nampak. Kalau nak gold semua pun boleh lah kak. Nak potong pun boleh, tak ada masalah. Yang ini harga dia 12,60. 12,60. Kalau akak nak, akak boleh komen lock. 12,60 akak. Okay, next lah kak. Yang ini kak. Okay, jari bercecah. Kena tahu cincin nak. Size 17 kak, cincin. Jiha ada di Zaya. 17. Kak, Jiha ada di Zaya ni kak. Ha, macam biskut kak. Macam biskut lah. Macam biskut tawar kak. Assalamualaikum, hai Jiha. Rantai kaki bajet bola 800 dekat. Waalaikumsalam, makanan hidayu. Yang 800 tak ada kak. Balik dengan kita ada dalam 4 gram lebih kak. Dalam 1000 lebih. Okey, yang ni kak. Cincin saiz 17. Saiz 17 kak. Berat dia 1.97 gram. Berat 1.97 gram. Saiz 17. Harga yang ini kak, 516. 516 kak. Aku tengok je pakai eh. Tanah putih ni boleh golkan semua kak. Tanah putih ni boleh golkan semua. Yang ini kalau akak nak harga dia 516. Design padu kan, boleh resize. Design padu boleh resize. Kalau akak nak resize. Putera, ambil yang rata lagi paperclip tu. Entah dia paperclip dengan loket sini yang lebar 3 cm. Okay, mulai lebar 3 cm. Ada tak sekejap kan akak Syahimah. Jangan minta Amin ambilkan. Okey, yang ni kak, cincin yang ni, kalau akak nak yang ni, saiz 17 dia ada, boleh kamelok 516. Boleh kamelok 516 akak. Okey, next akak. Rantai leher matahari dia jatuh berapa ya? Okey, yang ni kak, Jiha review. Yang ni dia ada, rantai leher design matahari akak, design bunga matahari. Kejap Okey, yang ni kak, akak nampak kan? Kiri kanan dia ada design bunga matahari, bawah pun ada akak. Yang ini berat dia 15.90 gram. Berat dia 15.90 gram akak. Panjang dia 58 cm. Panjang dia akak 58 cm. Harga yang ini 4,165 akak. 4,165. Kalau akak nak yang ni, akak boleh terus komen lock berserta dengan harga dia 4,165. Yang ini dia punya rantai design tulang beluk padu tau akak. Tulang beluk padu. Kalau akak nak boleh komen lock 4,165. Boleh komen lock 4,165 akak. Design bunga matahari. Okey, tadi kak, akak yang tanya Jiha, rantai leher design paperclip love, akak Siti Aisyah. Jiha ada satu kak design yang ni. Panjang dia 52 cm. Panjang dia kak 52 cm. Berat 12.06. Terima kasih. Yang ni kak, berat dia 12.06, panjang dia 52 cm, harga dia kak 3,159. 3,159 kak, panjang 52 cm. Kalau akak berminat, boleh komen lock 3,159. Design kosong kan, design kosong tau, bukan padu. Okey akak, tadi loket bunga raya akak Jiha ada yang besar je kak, tinggal yang ni.
dalam 3.5. 3 cm tak ada. Jari lebar dalam 3.5 cm, akak. Lebar yang ni 3.5 cm. Berat 8.43 gram, akak. Harga dia RM2,208, akak. 2208. 2208. Lebar dia 3.5 cm, akak. Lebar dia 3.5 cm. Kalau akak nak, boleh komen lock 2208. Dior ada tak sih atau V cincin? Dior kita tak ada stok, kak. Dior Loket Love gemuk ada, akak Nuri Daya. Jihar dia ni Loket Love gemuk licin, akak. Loket Love gemuk licin. Berat dia 1.88 gram. Berat 1.88 gram. Design Love gemuk licin, kak, eh. Harga dia RM492. RM492, kak. Yang bajet punya lah ni, kak. Berat dia tak sampai 2 gram. Kalau akak nak, akak boleh komen lock 492. Boleh komen lock 492, akak. Loket Love gemuk berat dia 1.88 gram, akak. Berat dia 1.88 gram. Kak, kejap kan? Cik minum air je, kak. Boleh engrave tak? Kak, ini? Boleh engrave kalau gemuk? Kalau yang ni boleh engrave ke? Sebab dia gemuk. Kan? Akak, kalau yang gemuk, yang Love gemuk macam ni, tak boleh, kak. Tak boleh. Kalau akak nak, dia kena yang Love yang rata, yang lepek tu, kak. Macam tu kita boleh engrave. Kalau yang gemuk macam ni, kita tak boleh engrave, kak. Okay, next, kak. Yang ni je ada, kak. Cincin belah rotan, kak. Cincin belah rotan. Design kosong, kak, eh. Design kosong. Yang ini saiz dia saiz 22, kak. Saiz besar, kak. Saiz 22. Berat dia 2.12 gram. Berat dia 2.12 gram, kak. Harga dia RM555. Kak, akak tengok je pakai kat jari. Dia lebar, kak, yang ni. Dia nampak lebar. Design ada pasir. Design dia lain sikit daripada yang selalu tu, kak. Design dia lain daripada yang selalu. Design ada pasir, kak. Corak bunga. Corak bunga, kak. Saiz 22. Berat dia 2.12 gram. Berat dia 2.12 gram, kak. Kalau akak berminat, boleh komen lock berserta dengan harga RM555. Boleh komen lock berserta dengan harga RM555. Cincin belah rotan, kak, eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, akak Ayu Lestari. Selamat petang, kak. Kak, mana yang baru masuk live je, kak? Hari tadi ni RM262 segram. Harga dah termasuk upah, tau, kak? RM262 segram. Harga dah termasuk upah. Postage tambah RM10 Semenanjung. RM15 Sabah Sarawak. Cincin saya 20 ada tak? Kak, cincin saya 20 je ada design V macam ni, kak. V tapi dia ada batu lah, kak. Design V tapi dia ada batu, kak. Kak tengok, eh. Yang putih tu semua batu, tau, kak. Bukan chrome. Dia batu. Berat dia 1.37 gram. Berat dia 1.37 gram. Saiz 20, kak. Harga dia RM358. RM358. Kalau akak nak yang ni, akak boleh komen lock berserta dengan harga RM358. Boleh komen lock berserta dengan harga RM358. Design padu, akak. Design padu.
Okay, kalau akak nak yang ni pula, dia ada design belah rotan akak. Design belah rotan, cincin akak eh. Berat dia 1.64 gram. Berat dia 1.64 gram akak. Size 20 juga. Ya, ini harga dia RM429. RM429. Kalau akak berkenan atau berminat, boleh komen log 429. Akak boleh komen log 429. Okay, next kak, jadi review rantai tangan lah kak. Okay, yang ni jika ada kak, rantai tangan desain papan pasir. Rantai tangan desain papan pasir ya kak. Berat dia 4.13 gram. Berat 4.13 gram kak. Panjang yang ini 17 cm. Panjang dia kak 17 cm dengan lebar 0.5. Yang ini kalau akak nak, akak boleh komen lock berserta dengan harga dia 1082 kak. 1082. Dua. Harga lot dia RM1,082 kak. Gancu S kak eh. Gancu S dah siap kipas tau. Gancu S dah siap kipas. Kak tangan je pakai kat tangan. Nampak dia macam mana kak. Design papan pasir. Design kosong kak eh. Nak pakai buat harian boleh, tak ada masalah. Nak potong pun boleh. Harga dia RM1,082 kak. RM1,082. Okay, next kak. Yang ini je ada kak. Rantai tangan design lipat. Rantai tangan design lipat bajet kak. Yang ni design ada pasir. Design ada pasir kak. Berat dia 3.17 gram. Berat dia kak 3.17 gram. Tak nampak pasir dia. Okay, pasir dia kak. Panjang 18 cm, panjang dia akak 18 cm, lebar 0.5. Harga dia akak RM830 akak. Dia ada pasir kak eh. Dia ada pasir tau. Yang ni bukan diesel licin, diesel yang ada pasir. Kalau akak nak yang ni, nampak kak? Ah, cantik kak, dia ada pasir. Dia lain sikit lah, ada pasir. Kalau akak nak ini, akak boleh komen lot 830. Boleh potong akak. Boleh potong. Boleh komen lot 830. Tentang gajah licin ada tak? Ada kak? Jika ada kak? Yang ni, gajah licin kak. Rantai tangan, design gajah licin. Berat dia akak 2.87 gram. Berat dia 2.87 gram. Panjang 18 cm juga akak. Yang ini lebar dia 0.3. Lebar dia 0.3. Harga dia akak RM751 akak. Design boleh potong. Gancu S dah siap kipas juga akak. Design kosong tapi nak potong boleh, tak ada masalah. Harga lot dia akak RM751. Boleh komen lot berserta dengan harga RM751. Nak tengok cincin yang saya 14 tu akak. Akak Syairah nak tengok cincin saiz 14. Kejap eh. Yang ni kak eh? Yang atas ni kak? Yang ni cincin design love kak. Cincin design love ada pasir kak eh. Dalam dia bentuk bunga kak. Dalam dia bentuk bunga. Yang ini design kosong kak. Design stamping. Design kosong. Size 14. Size 14 kak. Berat dia 1.42 gram. Berat dia kak 1.42 gram. Harga dia RM372 akak. Kalau akak nak yang design ni kak, tak boleh risau tau. Sebab dia design kosong kak, tak boleh risau. Sebab design kosong. Kalau akak nak, akak boleh komen lot RM372. Akak tengok je apa kat tangan. Ha, nampak dia kak. Cantik kak. Ha, simple je design dia. Kalau akak nak boleh terus komen lot RM372.
Okey, next akak, yang ni pelajar ada rantai tangan design lipan akak. Rantai tangan design lipan. Kait dua kan? Lipan kait dua. Berat dia 6.20 gram. Berat dia 6.20 gram. Panjang dia akak 17.5. Panjang dia 17.5 dengan lebar 0.8 akak. Ya, ini harga dia RM1,624 kak. Kait dua design berpasi dekat tengah kak. Belakang dia macam ni. Boleh potong, boleh potong. Gancu S juga kak eh. Gancu S juga. Lebar dia 0.8 akak tahu wajib apa kak. Lebar dia 0.8 akak. Cantik kak design ni. Design ni dia nampak kemas lah kak. Sebab pasti dia betul-betul dekat tengah je macam tu kak. Kalau akak nak ni yang bajet punya kak. Bajet bawah RM2,000 tau. Bajet bawah RM2,000 akak. Boleh comment lock 1624. Boleh comment lock 1624 akak. Okay, next kak. Yang ni je ada kak. Cincin design koko. Cincin design koko kak. Yang ni design stamping kak eh. Design kosong stamping. Design kosong stamping kak. Koko berpasir kak. Koko berpasir. Size dia size 19.5. Size 19.5. Berat 2.41 gram kak. Berat dia 2.41 gram. Harga yang ini RM631. Design lebar kak. Kata uji apa kak. Design dia design lebar. Kalau kak cari design lebar, boleh grab design yang ni kak. Design koko. Size dia size 19.5 kak. Size besar kak. Size 19.5. Harga dia RM631. Kalau berminat akak boleh comment lock 631 akak. Boleh comment lock 631. Okay, next kak. Yang ni je ada rantai leher. Rantai leher akak. Sekejap eh. Yang ni je ada kak. Rantai leher. Design gila-gila kak. Rantai leher. Design gila-gila bajet. Berat dia 2.46 gram akak. Berat 2.46 gram. Panjang dia 44 cm. Yang ini harga dia akak RM644 akak. Kalau akak nak, akak boleh comment lock bersetengah harga 644 44 cm ni akak. Untuk budak pakai cantik kak. Dewasa nak pakai pun boleh, tak ada masalah. Tapi pendek sikit lah, paras dekat tulang leher akak. Rantai design gila-gila, design padu, harga dia RM644. Cincin saya 22 ada ke? Akak je ada design yang ni kak, saya 22, size 22 akak. Design love akak. Tapi yang ni design kosong lah, design stamping. Berat dia 1.73 gram akak. Berat dia 1.73 gram. Size 22, yang ini harga dia RM453 akak. Kalau akak nak yang ni, akak boleh comment lock 453. Bajet bawah 500 akak. Okay, next tadi Jihad ada kak. Rantai leher design mesin. Rantai leher design mesin akak. Yang ini berat dia 3.78 gram. Berat dia 3.78 gram. Panjang 43 cm akak.
Panjang dia 43 cm, harga dia RM990. Akak, design mesin, design padu kak, eh. Boleh pakai buat lasak kak. Boleh pakai buat lasak, pakai buat basahan pun tak ada masalah. Harga dia RM990, yang ini panjang dia 43 cm. Kalau akak nak potong jadi panjang baby pun boleh akak, budak boleh, baby pun boleh akak. Harga dia RM990. Okey, next yang ni je ada kak, rantangan design gajah lipan kak, design gajah kait. Berat dia 2.84 gram, berat dia 2.84 gram akak. Panjang dia 18.5, padu ke rantai mesin, padu akak, akak Anis. Rantai mesin tadi padu akak, untuk budak ke memang sesuai lah design tu sebab dia tahan lasak. Okey, yang ni kak, panjang dia 18.5, lebar dia 0.4. Harga dia RM744. Kalau akak nak, akak boleh komen log 744. Boleh komen log 744. Boleh potong akak, design dia boleh potong. Okey, yang ni pula kak, je ada rantangan design koko akak. Rantangan design koko berat dia 5.35 gram. Berat 5.35 gram akak. Panjang dia 17.5. Panjang dia 17.5 akak. Lebar dia 0.7 cm. Lebar dia akak 0.7 cm. Yang ini harga dia RM1,400 akak. 1401. 1401 akak. Design ada pasir kat tengah kak, eh. Nak potong boleh. Yang ni design kosong akak. Design kosong bukan design padu. Berminat boleh komen log 1401. Review rantangan koko kait tu boleh akak, Kak Nur Hazian. Yang ni kak. Okey, yang ni kak, jahada yang ni rantangan design koko kait. Paling ringan kak jahada, berat dia 9.24 gram. Berat dia kak 9.24 gram. Panjang dia 17.5 kak. Panjang dia 17.5. Lebar 1 cm. Yang ini harga dia kak RM2,420 kak. 2420. 2420 kak. Boleh potong tau. Lebar 1 cm. Akak tengok siapa pakai kak. Lebar dia 1 cm yang tadi tu. Nampak kak? Akak pakai memang nampak lebar lah kak. Lebar dia 1 cm. Kalau akak nak yang ni, akak boleh komen lah 2420. 2420. Train akak boleh terus WhatsApp admin kak. Cici koko besar, saya 17. Boleh kak? Sekejap eh. Jangan minta admin ambil sekejap. Okey, next kak, kalau akak cari subang, subang ring gantung, dia ada design ni kak, design gantung bunga. Tapi ni saiz kecil lah kak, saiz untuk baby, budak 2 tahun ke bawah boleh pakai kak. Budak 2 tahun ke bawah boleh pakai. Berat dia 0.67 gram, berat dia 0.67 gram kak. Harga dia yang ini RM175, ni saiz 17. Harga dia akak RM175. Kalau akak berminat boleh komen lah 175. Okey, kalau yang tak ada gantung pun ada kak. Saiz baby je ada kak. Desain tak ada gantung. Saiz baby juga. Berat dia 0.45 gram. Berat dia 0.45 gram. Terus koko ada tak? Kita ada koko kait kak. Koko kait berat dah 15 gram, tak silap jihad dah dalam
4,000 lebih kak. Eh, 6,000 lebih, 6,000 lebih. Ha, 6,000 lebih, berat 20 gram lebih tak silap kak. Okey, yang ni kak berat dia 0.45 gram. Harga dia RM117. Kalau akak nak, akak boleh akak melok 117. Mat. Mat beli bekas sekali, Mat. Ni tak ada, tinggal satu ke. Kak, koko tadi tak ada kak, saiz 17. Kita tinggal satu je, saiz 19.5. Okay, next yang ni kak Haji ada cincin design Roman kak. Cincin design Roman saiz 12. Saiz 12 kak, berat dia 2.75 gram. Berat dia 2.75 gram. Harga yang ni RM720 kak. Saiz 12 kak, kita tinggal satu je yang Roman ya kak. Yang ni je ada saiz 12. Kalau kak memang cari design ni, boleh komen lah 720. Gelang dewasa tadi Jia ada review kak. Yang lain Jia ada yang ni, Rantangan design bubuk kak. Berat dia 4.51 gram. Berat dia 4.51 gram kak. Panjang dia 17 cm. Yang ini harga dia kak 1181. 1181 akak. Kalau akak nak, akak boleh komen lah 1181. Eh Petra, ini tak duit semua mak beli bekas. Kau mak nak ambil? Ha? Ada tak lokasi Limbung Raya lebar 3.3 cm tadi? Akak tadi ada kak, tapi kita dia lebar dalam 3.5 cm lah. Akak Syaima dia ada yang lebar dia ni kak 3.5 cm. Lebar dia berat 8.43. harga dia akak 2208 akak. Harga dia 2208. Kalau akak nak, akak boleh komen lock 2208. Boleh komen lock 2208 akak. Lebar dia 3.5 cm. Akak yang belah tadi je ada yang ni je kat saiz 22 akak. Design macam ni, saiz 22 tapi design kosong lah kak. Berat dia 2.12 gram. Berat 2.12 gram akak. Harga dia RM555. Saiz 22. Kalau akak nak, akak boleh komen lock 555. Cucu KSC 9 layer kita tak ada stok kak. Minta maaf kak, kita tak ada stok. Okay, next yang ni kak, Jiha ada loket. Loket design macam ni kak. Corak dia macam, macam apa kak? Macam eye drop kan? Macam eye drop. Berat dia 1.99 gram. Berat dia kak 1.99 gram. Harga dia kak RM521 kak. Okay, shilling tu berat tak yang 4 gram kak. Kejap eh, kita jangan minta tengok. Amy tengok. Yang ni kak, harga dia RM521. Kalau akak nak, boleh kau melok RM521. Location berat 4.9 hingga 5. Berat 4.9 gram? Haa, oh, hingga 5 gram. Ada tak? Kejap eh, akak Syaima. Kita carikan untuk akak. Pulut dakak. Boleh kak yang ni kak, pulut dakak. Jiha ada kak design pulut dakak. Rantai tangan akak. Yang ni design gold semua. Design gold semua kak. Berat dia 7 gram tepat kak. Berat dia 7 gram tepat. Panjang 19 cm. Akak tak ada kak yang berat 4 gram, 5 gram. Kita tak ada stok kak.
Okey, ni kak peluk dah kak. Berat dia 7 gram tepat. Panjang 19 cm. Lebar dia kak 1.2 cm. Harga dia RM834. RM834. Letaklah balik. Kalau akak nak yang ni, akak boleh komen lah 1834 akak. Hai akak, mana yang baru masuk lagi? Harga kita hari ni kak 262 segram. Harga dah termasuk upah kak 262 segram. Harga dah termasuk upah. Postage akak tambah RM10 Semenanjung, RM15 Sabah Sarawak. Gelang 4 gram ada akak tadi je, ada design macam ni. Yang 4 gram design kendi kak eh. Dia ada locin 2, boleh adjustable lah kak. Dua-dua dia gancu. Berat 4.09 gram. Harga dia kak RM1,071 yang ini lah kak. Okey, yang lain je ada dalam 6 gram lah kak. 6 gram rantai tangan dalam 6 gram lah kak. 5 gram kita ada design koko lah kak. Kalau 5 gram dia ada design koko. Sekejap eh. Macam ni kita ada kak, design koko kak, berat dia 5.35 gram, panjang 17.5, lebar dia kak 0.7, yang ini harga dia 1401. Nak potong boleh kak, berminat kak boleh terus komen lock 1401 kak. Cincin 200 kita tak ada stok kak. Cincin 916, bajet 200 kita tak ada stok kak. Kalau bajet 200 yang cincin 375 kita ada kak. Okay next kak. Okay next kak, yang ni je ada cincin kak. Cincin design macam ni. Cincin fashion size 14. Berat dia 2.19 gram kak. Berat 2.19 gram. Harga dia kak RM573. RM573 kak. Mana? Tak ada, ambil. Kalau akan yang ni, design padu, boleh resize, boleh ke melok 573. Tindik telinga berapa kat kedai besar atau kecil? Dekat kedai besar boleh akak, kat kedai besar yang Wisma. Okay, next kak, yang ni je ada rantai leher design gajah licin. Rantai leher design gajah licin kak. Berat dia 5.41 gram. Berat dia 5.41 gram. Panjang 53 cm. Harga dia kak 1417. 1417 kak. Design gajah licin kak. Design kosong. Yang ni tak boleh lasak sangat lah kak. Sebab dia design kosong. Harga dia 1417. Kalau akak nak boleh komen lah 1417 akak. Okey lah kat sini kak Jihad ada rantai leher design tulang belut. Rantai leher design tulang belut akak. Yang ni panjang kak. Panjang dia 58 cm. Panjang dia 58 cm. Dengan berat 3.53 gram akak. Harga yang ni RM924. RM924 akak. Kalau kak nak yang ni design padu kak eh. Tulang belut design padu tau. Panjang dia 58. Boleh kak melok 924 kak. Okey ni kak Jihad ada loket shilling bajet. Loket design shilling bajet lah kak. Berat dia kosong pembusuk lah. Berat dia 0.83 gram. Berat dia kat 0.83 gram. Yang ini harga dia 217 kak. 217. Yang ini paling kecil kan. Saiz paling kecil. Lagi kecil daripada duit 5 sen kak. Kecil kak.
Memang kecil ni. Berat 0.83, harga dia 217. Kalau nak boleh comment lock 217. Okey, next ni Kak Jeh ada subang paku Kak. Subang paku bentuk love. Dalam dia ada design bunga krum Kak. Ya. Design bunga warna krum. Belakang dia tak ada skru Kak. Belakang dia tak ada skru. Design berpasir. Berat dia 1.04 gram. Berat dia 1.04 gram. Harga dia Kak 272. 272 Kak. Kalau Kak nanya ni Kak boleh komen lock 272. Kakak cari yang bajet je ada design bunga Kak. Design bunga yang bajet. Belakang dia ada skru lah Kak. Ada skru belakang dia. Berat 0.94. Ni budak pakai cantik Kak. Sebab dia tak besar sangat. Harga dia Kak 246. 246 Kak. Okay, next Kak Ayah ni, dia ada Kak, loket design love, dia ada krum sebelah Kak, ada krum sebelah lagi design licin, depan belakang, design dia sama Kak, berat 2.13 gram, berat yang ini 2.13 gram Kak, harga dia RM558 Kak. Kalau Kak nak Kak boleh komen lock 558. 1 gram kita hari ni Kak 262 segram. Harga dah termasuk upah Kak 262 segram. Harga dah termasuk upah. Okey, yang ni Kak Haji ada subang paku gantung Kak. Subang paku gantung. Dia ada jurai lah Kak. Ada jurai. Design dia macam ni. Yang ini berat dia 1.40 gram. Harga dia Kak 366. Loket E atau H kita tak ada stok Kak. Kita loket ada huruf macam G, W, T macam tu Kak. Huruf E dengan H kita tak ada stok. Yang ni Kak harga dia 366. Tengok design atas dia Kak. Bentuk L. Lepas tu dia ada jurai. Bawah dia bulat sekali ya Kak. Berat 1.40. Harga dia 366 Kak. Okey, ni pula je ada loket design love. Loket design love Kak. Berat dia 1.96 gram. Yang ini harga dia 513 Kak. 513. Boleh komen lock berserta dengan harga 513. Okey, next Kak, yang ni je ada rantai tangan design facial. Rantai tangan design facial nak Kak. Berat dia 20.13 gram. Berat dia Kak 20.13 gram. Panjang 19.5 Kak. Panjang 19.5. Lebar dia 1.8. Yang ini harga dia 5,274. Design kosong Kak. Design stamping kosong. Nak potong boleh, tak ada masalah. Harga dia Kak 5274. Okey Kak, sampai sini saja Kak live je hari ni Kak. Mana yang nak cari barang lain Kak, Kak boleh terus WhatsApp admin. Lot 366, lot 366. Akak Amy lot 366. Okay, Amy, boleh screenshot sekarang. 1, 2, 3, 4. 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4. 4, 3, 2, 1. Terima kasih, Kak. Boleh terus WhatsApp, Amy. Okay, Kak, sampai sini saja, Kak. Live je hari ni, Kak. Mana nak cari barang lain, Kak, boleh terus WhatsApp, Amy. Nanti Amy akan detailkan dekat Kak. Terima kasih, Kak. Dah jalan live je selama 44 minit ni. Azki, kita jumpa lagi esok dekat Facebook Mas Anwar Kak. Jumpa lagi dekat live esok pukul 10.30 pagi dengan 1.30 petang dekat page Facebook Mas Anwar. Yang ni Kak Khaira, yang ni budak punya Kak, budak punya Vitara. Berat dia 5.77 gram, panjang 13, lebar dia 1 cm. Harga dia Kak 1511. Design boleh potong lah. Okey, sampai sini saja Kak. Terima kasih. Assalamualaikum.